நமச்சிவாய வாழ்க, நாதன் தாழ்வாழ்க, இமை பொழுதும் என் நெஞ்சில் நீங்காதான் தாழ்வாழ்க. மாணவர்கள் அனைவருக்கும் வணக்கம். இன்று நாம் ஆசிரியை திருமதி லீனா லட்சுமணன் அவர்களோடு தேசிய மொழி பாடத்தில் இணைய உள்ளோம். அதற்கு முன்பதாக மாணவர்கள் யாரேனும் இன்னும் டைனாபுக் மலேசியா யூடியூப் சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாம இருந்தீங்க அப்படின்னா தயவு செய்து சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிடுங்க, சரிங்களா? நீங்க சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிட்டீங்க அப்படின்னா இதற்கு முன்னுக்கு உள்ள வீடியோ அனைத்தையுமே நீங்க பார்க்கலாம், சரிங்களா? இன்று ஆசிரியை திருமதி லீனா லட்சுமணன் அவர்கள் தேசிய மொழி பாடத்தில் கத்து கந்தி நம டீரி, சரிங்களா? கத்து கந்தி நம டீரி, அதை பற்றி தெளிவான விளக்கங்களை உங்களுக்காக கொடுக்க உள்ளார், சரிங்களா மாணவர்களே? மேலும் நேரத்தை தாழ்த்தாமல் ஆசிரியை திருமதி லீனாவோடு இணைவோம், வாருங்கள். வணக்கம் ஆசிரியை. வணக்கம். ஹாய் முரே முரே, அப்ப கபா சுமா, சைய சிக் லீனா லட்சுமணன் dari SJKT Kelangpatah. Okay, hari ni kita akan belajar mengenai kata ganti nama diri. Okey, tajuk hari ini ialah kata ganti nama diri. Okey, kalau saya lihat di sini ada ramai pelajar Cina juga. So, saya akan bercakap dalam bahasa Melayu dan bahasa Tamil juga, ya. Okey, so jom kita masuk ke tajuk hari ini. Okey, tajuk hari ini kita ialah kata ganti nama diri. Okey, jom kita lihat. Okey, apa yang kita akan belajar hari ini? Okey, so di sini pengenalan. Apa itu kata ganti nama diri? Kita akan belajar mengenai apa yang bermaksud dengan kata ganti nama diri. Okey, kemudian dia digolongkan kepada tiga, ya. Dia kata ganti nama diri pertama, kata ganti nama diri kedua, dan kata ganti nama diri ketiga. Okey, dan seterusnya kita akan lihat bentuk kesalahan. Okey, bentuk-bentuk kesalahan yang dibuat oleh pelajar semasa menjawab soalan. Okey, seterusnya cikgu juga menyediakan latihan pengukuhan. Okey, so di sini ada 6 tiket. Kita kena pergi dapatkan keenam-enam tiket itu baru kita boleh faham apakah itu kata ganti nama diri. Okey, jom. Okey, jom kita masuk. Okey, pengenalan, ya. Okey, maksud kata yang digunakan untuk menggantikan nama orang. Okey, ia menggantikan nama orang. Okey, kita menggunakan untuk menggantikan nama orang, ya. Okey, so orang-orang வந்து நம்ம ஒரு ஆள் பேசிக்கிட்டு இருக்காங்க. ஸோ அந்த இடத்துல உள்ள ஆளை கத்திக்கன் பண்றதுக்கு தான் நம்ம வந்து கத்து கத்தி நம்ம வந்து யூஸ் பண்ணுவோம். ஓகே, ஜெனிஸ்னா terdapat tiga. ஓகே, கத்து கத்தி nama diri pertama. ஓகே, pertama penutur. ஓகே, பெரும்பாலும் அந்த penutur பேசுறவங்க அவங்க தான் penutur அப்படின்னு நம்ம சொல்லுவோம். ஓகே, seterusnya கத்து கத்தி nama diri kedua, pendengar. ஓகே, pendengar. Okey, seterusnya kata ganti nama diri ketiga, pihak orang yang diceritakan halnya. Okey, yaar moonravathu aal appadina. Okey, romba sulabama namba nyabaga vechikkanum appdin paathumna namba eppadi nyabaga vechikkalam appdinne. Okey, namba paathumna kai viral irukka illaya. Okey, andha viralgala munnukku nokki pistol sudra maadhiri. Okey, pistol sudra maadhiri neenga kaiya munnukku nokki kaatuneengna உங்க முதல் விரல் வந்து முன்னுக்கு நீட்டும், ஓகேவா? சோ அப்படின்னா அது யார குறிக்கிது அப்படின்னு பார்த்தா முன்னுக்கு நிக்கிறாரு. இரண்டாவது வந்து அந்த பின்னாடி விரல் வந்து உங்களை காட்டும். ஓகே, சோ அது வந்து இரண்டாவது டெங்கா பண்டுங்கா. ஓகே, நீங்க தான் பண்டுங்க. யாக்கு தீக்கு அந்த மூன்று விரலும் வந்து கீழக்க மடக்கிருக்கா இல்லையா, அது வந்து மத்தவங்களை காட்டுது. ஓகே, சோ மக்சோல் ஒராங் யாக்கு தீகா. ஓகே, அதை ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. சிம்பிளா கத்து கந்தி நாம அடினாலே அந்த பிஸ்டோல் கை விரல்ல பிஸ்டோல் நீங்க காட்டினீங்கன்னா எப்படி இருக்கும் அப்படின்றத வந்து ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. ஓகே, விலங்கன் பெண்டுங்கான்னு பெண்ணு தோழன்.
Okey. Tunggal. Tunggal lah ori orang. Bermaksud seorang saja yang bercakap. Jamak bercakap ataupun dengar ya. Jamak bermaksud lebih daripada seorang. Nereyepe. Okey. Golongan pengguna. Siapa yang menggunakan kata ganti nama diri ini? Masyarakat moden seperti kita. Masyarakat Melayu lama. Okey. Orang yang dahulu-dahulu tu menggunakan bahasa-bahasa seperti Fatih, Baginda. Yang itu semua adalah kata ganti nama diri. Okey, seterusnya bangsawan, masyarakat istana menggunakan perkataan kata ganti nama diri. Faham ya? Okey, so kita akan pergi ke slide seterusnya. Ini semua adalah maksud umum mengenai kata ganti nama diri. Okey, yang pertama kita akan lihat kata ganti nama diri pertama. Menggantikan nama diri orang yang bertutur. Yang பேசுறாங்க அவங்களே வந்துட்டு அந்த இடத்துல வந்து நம்ம வந்து சாய் அந்த மாதிரி சொல்றோம்ல அந்த இடத்துல வந்து இந்த கட்ட கந்தி நாம டி பிரதமா வந்து நம்ம போடுவோம் ஓகேங்களா ஓகே அக்கு துங்கல் அப்படி துங்கல்னால ஒண்ணு ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க துங்கல் அபர்மக்னா சத்துய சோ அக்கு பர்மக்ஸோ சாய் நானே கிடி குணகன் apabila bercakap dengan kawan biasa ataupun dengan Tuhan ஓகே okay? So boleh digunakan untuk Tuhan. Tuhan yang bermaksud Tuhan yang kita sembah ya. Okey, digunakan apabila dengan kawan. Kita bercakap dengan kawan, kita akan gunakan aku. Okey, kawan biasa, aku. Boleh? Okey, seterusnya saya juga bermaksud tunggal, ondre. Okey, digunakan apabila bercakap dengan seseorang yang baru dikenali atau dalam suasana rasmi. Kita tidak boleh gunakan aku ya. Aku dengan saya sama maksud. Tapi tempat yang digunakan adalah berbeza. Di mana kamu menggunakan. Okey, aku untuk kawan yang biasa kamu bercakap. Dan saya adalah orang yang baru kamu kenal ataupun di suasana yang rasmi. Kalau di suasana yang rasmi, kamu tidak boleh menggunakan perkataan aku. Faham ya? Okey, seterusnya hamba. Digunakan untuk membahasakan diri sendiri. Membahasakan diri sendiri pada zaman dahulu. Okey, pada zaman dahulu tadi saya sudah nyatakan dalam pengenalan itu saya nyatakan bahawa kita pernah menggunakan pada masa-masa dahulu bangsawan semua pernah guna perkataan sebegini, hamba. Okey, orang yang berpangkat rendah ataupun pada zaman dahulu. Awanggala soldrata, okey. Untuk menyatakan diri mereka sendiri, mereka menggunakan hamba. Okey, golongan yang rendah ya. Okey, seterusnya patik. Okey, digunakan oleh rakyat apabila bercakap dengan raja ataupun sultan. Apabila mereka bercakap dengan orang yang berpangkat tinggi seperti raja ataupun sultan, kita menggunakan patik. Okey, yang itu pun tunggal. Seorang sahaja yang bertutur. Faham ya? Okey, seterusnya kita akan lihat beta. Okey, digunakan oleh raja atau sultan apabila bertitah kepada rakyat. Okey, apabila dia bercakap dengan rakyat, dia menggunakan beta. So, avara sultan avare avara sondama sollikkum bolude avara vande avara beta appdin solluvar. Sai abindrathu vande payanpadutha maattar. Yang ini adalah digunakan oleh orang-orang bangsawan ataupun orang-orang yang berada di istana ya. Okey, seterusnya kami. Kami அப்படிங்கிறது வந்து நிறைய பேர் சோ பர்மக்ஸூ ஜமா ஓகே நிறைய பேர் இருக்காங்க digunakan pada diri orang yang berkata serta temannya apabila bercakap dengan orang kedua நீங்க மூணாவது ஆளுட்ட பேசுறீங்க அந்த இடத்துல நீங்க இருக்கீங்க அப்ப நீங்க இந்த வார்த்தை பயன்படுத்துவீங்க digunakan pada diri orang yang berkata saya dalam golongan tersebut so saya akan representative atau saya akan membentuk untuk menyatakan sesuatu kepada orang yang kedua. Okey? Okey. Seterusnya kita jamak juga. Kita jamak juga. Okey. Digunakan pada diri sendiri dengan menyertakan diri orang kedua. Unggalaiyum matravargalaiyum adala inaichu pesuvinga. Okey? Faham ya? Okey. So digunakan pada diri sendiri dengan menyertakan diri orang kedua. Kamu juga menggolongkan diri kamu sendiri dalam kumpulan tersebut. Okey, seterusnya okey, kita akan lihat contoh ayat. Okey, contoh ayat. Pertama, aku akan
menunggu kamu di tepi jalan esok. Bermaksud dia sedang menunggu untuk kamu. Okay, umbilkaga wait panikittu irukanga andha edathila. So kamu bercakap dengan kawan yang biasa. So kamu akan menyatakan aku. Okay, kawan yang rapat dengan kamu, kamu menyatakan aku. Okay, yang seterusnya, saya berharap para penonton dapat bersabar. Okay, saya berharap para penonton dapat bersabar. Adhaavadhu naan inga irukkuravanga ellathiyume wait pannuvaanga appadinu edhirpaakkara appadinu solraanga. Okay, seterusnya, dengan ini beta merasmikan Sukan Malaysia 2007. So, orang yang merasmikan adalah orang yang besar. So, mereka menyatakan diri sendiri mereka tu sebagai beta. Awal ada sonama-sonama tu beta, mungkin sultan. Okay, so dia menyatakan beta. So, bila orang kebesaran sebegini, mereka akan menyatakan diri mereka sebagai beta. Kena faham betul-betul ya? Okay, seterusnya, kita hendaklah menjaga kebersihan alam sekitar. Kamu menyatakan kamu perlu menjaga kebersihan alam sekitar. So, unggulnya sini ya, solrenga. Okay, seterusnya, kami bangga menjadi rakyat Malaysia yang hidup bersatu padu. Okay, kami bangga, bangga na rumpirumia rekata, menjadi rakyat Malaysia yang hidup bersatu padu. So, mereka semua bersatu padu. Okay, faham ya? Okay, seterusnya, kita akan pergi ke slide. Okay, contoh ayat. Patik. Okay, digunakan pada zaman dahulu ya, patik. Patik akan melaksanakan titah perintah tuanku bila bercakap dengan sultan ataupun raja, mereka menyatakan diri mereka sendiri itu sebagai patik. Patik akan melaksanakan titah perintah tuanku. Okey, faham ya? Seterusnya, sekiranya seorang hamba patuh dan setia kepada tuannya, dia boleh dibebaskan. Okey? So, hamba orang yang bekerja di bawah sultan ataupun raja ya. So, mereka menyatakan diri mereka sendiri sebagai hamba. Okey, sekiranya seseorang hamba patuh dan setia kepada tuannya, dia boleh dibebaskan. Awal-awal ni boleh berceruang dan pengisuli solmada. Okey, faham ya? Okey, kita akan pergi. Tunggu ya, sekali lagi kita ada quiz lagi. Okey, so kita akan belajar satu-satu ya. Okey, seterusnya kita akan pergi ke kata ganti nama diri kedua. Okey, kedua tu ada banyak sikit ya. Okey, kata ganti nama diri menggantikan diri orang yang diajak bertutur. Unggulah bandu kuperang, nih awak mana keringin? Rendah tu berlalu nyapa macam mana? Unggah mana kuulah berlalu? Model bandu pertama dia menunjukkan diri kita sendiri ya. Number number lah pergi base, number ada ada tu lagi nanti base mula tu. Over all tu tu ni base apa macam mana? Okay, yang kedua orang yang berdiri depan kita. Jari kamu tu menunjukkan orang yang di depan tu. Okay, so bermaksud kita bercakap dengan orang yang berada di depan kita. So ada banyak. Anda. Okay, anda tunggal dan jamak. Tunggal dan jamak. Tunggal, tunggal na orang orang. Jamak na nerei. Apa rendu bagi kamu nak berikan orang nerei tu orang alat kita nak pesan mereka pesan ataupun kita boleh bercakap dengan lebih daripada seorang. Faham ya? Digunakan untuk diri orang kedua apabila berdepan dengan kita. Okey, mereka berdepan dengan kita, kita akan menggunakan anda, ni, anda. Okey, boleh ya? Okey, seterusnya, awak digunakan untuk diri orang kedua yang rapat hubungannya dengan kita. Okey, urang romba waluwa irukku, ungalku avangalukku romba utruma, romba romba friends. Okey, kamu adalah kawan rapat. So, bila kawan rapat kamu menggunakan awak. Faham ya? Okey, kamu kena faham betul-betul di mana kamu menggunakan perkataan-perkataan tersebut. Sama ada adakah dengan orang yang kamu kenali, adakah orang itu kamu tidak dikenali ataupun orang bangsawan. Kamu kena rujuk yang itu betul-betul. Okey, sebab semua maksud itu membawa sama tapi keadaan yang kamu menggunakan itu bukan sama. Faham ya? Okey, kita akan pergi seterusnya. Awak tunggal ya, seorang sahaja. Digunakan di untuk diri orang kedua yang rapat hubungannya dengan kita. Kamu sangat rapat, okey? Kalau contohnya kawan rapat kita lah, kita menggunakan awak. Okey, awak jangan datang dengan dekat sini. Okey, kita akan nyatakan bila kita bercakap dengan kawan-kawan. Okey, boleh ya? Okey, engkau. Okey, engkau digunakan untuk diri orang kedua yang rapat hubungannya dengan kita dan dengan Tuhan juga. Okey,
Okey, dengan Tuhan tu kita tahu kita apa yang kita sembah tu. Okey. Okey, digunakan nama karun sololah awgalaga nama pain digunakan untuk diri orang kedua yang rapat hubungan. Nama kita romba rekma regramgalaga nama ida use pano engkau. Okey, ataupun dengan Tuhan. Okey, faham ya? Okey, Tuhan hamba. Tadi kita nyatakan hamba, betul tak? Ha, yang ini Tuhan hamba. So, kamu menyatakan orang yang berada di depan. So, kamu kena faham betul-betul ya. Hamba dengan Tuhan hamba tu berbeza. Tuhan hamba tu orang yang berada di depan kita. Okey, digunakan untuk diri orang kedua pada zaman dahulu. Okey, jika kata ganti diri pertama digunakan hamba, mesti diikuti Tuhan hamba sebagai kata ganti diri kedua. Ida nak soalan orang. Okey, Tuhan hamba na unga mana kira-kira orang. Okey, wah, hamba apa yang kita unggala ni ngeh soli kira. Okey, faham ya? Okey, seterusnya tuanku digunakan apabila bercakap dengan raja ataupun sultan. Okey, kamu menggunakan untuk kepada raja ataupun sultan. Faham ya? Okey, seterusnya yang itu pun tunggal ya, kamu kena faham tunggal kalian. Okey, digunakan untuk beberapa orang yang diajak bercakap. Okey, kalian digunakan untuk beberapa orang yang diajak bercakap. Kalau anda berperang peserta itu, so kamu menggunakan kalian. Okey, kamu. Okey, tunggal dan jamak. Digunakan untuk diri orang kedua yang rapat hubungan dengannya. Okey, okey, kamu digunakan untuk diri orang kedua yang rapat hubungan dengan kamu ya. Okey, so, contohnya dengan pemendekar rekanggal dan yang lebih semudah ni, kamu boleh dijadikan sebagai jamak ataupun tunggal. Okey, lebih daripada seorang ataupun seorang saja. Okey, faham ya? Okey, seterusnya, okey, kita akan pergi ke slide seterusnya, contoh ayat. Okey, kamu semua adalah murid yang baik. So, kamu, apa yang kamu semua adalah murid yang baik. Ini larmi adalah student, tapi sulit seorang kamu. Okey, so di sini kamu boleh lihat kamu semua. Mereka menyatakan kamu semua menyatakan ada lebih daripada seorang. Okey, anda perlu berhati-hati supaya tidak terbeli barangan tiruan. Anda perlu berhati-hati kamu. Okey, kamu juga anda nama Solna. Awak tidur di mana semalam Haina? Awak tidur di mana semalam Haina? Menanyakan soalan. So, mereka bertanya kepada orang yang berada di depan. Okey, faham ya? Engkau. Kawan engkau berada di kantin. So, yang ini orang yang sangat rapat dengan kita, kita menggunakan engkau. Kawan engkau. Unggul kuda romba rapat daripada kita akan menggunakan engkau ya. Okey, kata Rajimi kepada Buji. Okey, faham ya? Kalian jangan sesekali melawan kata-kata orang tua. Hingga benda, dayu sini matang ke soldar dan benda edit biasa hingga orang tua. Okey, kalian jangan sesekali melawan kata-kata orang tua. Kalian apa yang terjadi benda jamak ya? Okey, ya, orang tua ini edit biasa pula ada apa yang terjadi benda anggap soldar anda. Faham ya? Okey, kita akan pergi seterusnya. Tuan hamba hendak ke mana? Tanya hang dekir kepada hang tua. Okey, tuan hamba ni ingin ke poring ya, bin sulit kira hang mereka. Hang dekir kepada hang tua. Okey, seterusnya, patik akan melaksanakan titah tuanku dengan segera, kata laksamana kepada sultan. Patik apa yang satu, sebab tu saya tak hitamkan ya. Kita di sini tuanku. Tuanku lah orang yang berada di depan. Akan melaksanakan titah. Hingga soldar ke mantin, ada orang yang kata seimah bin sulit. Soldada. Kata laksamana kepada sultan. Menyatakan kepada sultan. Faham ya? Okey, seterusnya kita akan lihat kata ganti nama diri ketiga. Kita akan lihat kata ganti nama diri ketiga. Yang ini pun tak banyak ya, sikit saja. Kata ganti nama diri ketiga menggantikan nama diri orang yang diceritakan halnya. Orang yang diceritakan halnya tidak hadir. Okey. Mundrau dah boleh. Ninggalong illa, menik nikiramun illa, matcha berga. Okey. Adita bintu karang dah. Okey. Anda pakat nanti adita lorong lah orang. Awanggal pati nama besi mon. Okey. Wah, nyabu bocchono. Orang yang diceritakan halnya tidak hadir. Dari tu langgeng illa. Okey. So kata ganti nama diri ketiga. Baginda tunggal ya digunakan untuk putera puteri raja atau sultan. Okey, awanggalaka nama pain padatera baginda pensuli nama seluruh.
Okey. Beliau digunakan untuk orang yang kita hormati, misalnya ibu bapa, guru dan pemimpin. உங்களோட வயதுல மூத்தவங்க, உங்களோட பெரியவங்க, அவங்களுக்கு நம்ம பயன்படுத்துவோம். பெரியா அப்படிங்கற வார்த்தை. Okey, seterusnya dia dan ia digunakan untuk orang yang umum seperti biasa dan rakan. Orang biasa dan rakan. Okey, நம்ம நார்மலா பேசுறவங்களுக்கு orang மற்றவர்களுக்கு நம்ம பயன்படுத்துது dia, ia அப்படி நம்ம சொல்லி சொல்லுவோம். Okey, paham ya? Yang itu pun tunggal. Mereka jamak digunakan untuk orang yang bilangannya lebih daripada seorang. Okey, orangalukku meeranavangala vandu namba jamak mereka ஒரு இடத்துல இருக்கும்போது mereka avangala சேர்த்து நம்ம சொல்லும்போது சொல்லுவோம். ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. Yang ini kita mesti ingat kita menggunakan tangan kita saja. Okey, seperti mengangkat pistol okay, di tangan. Kalau pistol tu yang jari kecil tu menunjukkan kita diri kita sendiri dan jari tunjuk tu orang yang berada di depan. Dan jari ketiga-tiga itu menunjukkan tempat lain bermakna orang lain. Ya, so kita sudah pun mengenali tentang kata ganti nama yang ketiga-tiga. Hanya ada tiga, tahun satu akan belajar kata ganti nama pertama dengan kedua. Okay, dan bila kamu pergi tahap yang tinggi tahun dua dan tahun tiga, mereka akan menyatakan ketiga-tiga ini. So kamu kena mengetahui kata ganti nama diri itu apa. Okay, so apa yang kita kena ingatkan adalah jari kita sendiri ya. Okay, macam angkat pistol tu kamu kena mesti ingat yang itu. Okay, yang pertama, kedua dan yang ketiga. Yang ini adalah teknik. Okay, okay, seterusnya kita akan lihat ayat dia untuk ni. Dia tidak suka makan rambutan. Dia tidak suka makan rambutan. Okey, bukunya hilang. Bukunya telah hilang. Nya abindulah apa yang betul. Bukunya telah hilang menunjukkan abang kalau ada buku atau buku orang lain dia sudah hilang ya. Okey, ia ialah abang saya. Dia ialah abang saya. Okey, abang. Beliau ialah guru besar sekolah kami. Beliau. Okey, orang yang orang umum tapi orang kebesaran seperti guru-guru kita akan menyatakan beliau. Kita tak boleh menyatakan dia ya. Sebab tak hormat. Kita kena gunakan beliau untuk guru besar. Okey. Kemangkatan baginda amat dirasai rakyat jelata. Kemangkatan lah Iraqa. Ada Sultan di Arab diterima gambar Iraqa. Itu baginda bersuluh. Raja Parambara. Amat dirasai oleh rakyat jelata. Awang alami romba beda ni patang. Murid-murid tahun satu sedang bersenang. So, murid-murid semua sedang bersenang. Mereka amat gembira. So, awang ialah romba sandoshma irindanga. Okay, faham ya? Okay, seterusnya kita akan lihat bentuk kesilapan. Apa yang selalu kita buat? Okay, salah. Apa yang salah, apa yang betul? Kita akan lihat. Kami tidak harus mengalah sebelum perlawanan bermula. Okey, nama kami yang ada terlepas, kita tak boleh gunakan kami di situ. Kita sebab dalam golongan itu pun kamu berada. Okey, kamu bercakap. So kamu kena menyatakan kita. Kamu tak boleh gunakan kami ya. Kita tidak harus mengalah sebelum perlawanan bermula. Kata Muti kepada Azrul. Sebab kamu mengaitkan kamu diri kamu sendiri dan bercakap kepada orang lain. Okey, so kamu kena betulkan yang itu. Okey. Kereta itu sungguh mahal kerana ianya diimport dari Jepun. Okey, kereta itu nya kita tak gunakan eh. Kereta itu sungguh mahal kerana diimport dari Jepun sebab ianya digunakan untuk manusia sahaja. Yang ini selalu kita buat salah ya. Kamu kena ingat betul-betul. Ianya ia adalah untuk orang sahaja bukan benda-benda. Faham ah? Okey, beliau diberkas kerana terlibat dalam kes penipuan. So beliau untuk orang-orang kenamaan ataupun orang-orang besar. Tapi di sini dia adalah seorang yang diberkas. Okey? So kita menggunakan dia. Kita tak boleh gunakan beliau. Okey? Okey. Dan seterusnya, hamba mohon maaf atas kesalahan. Hamba, okey? Kata
paduka Ali kepada Sultan Mansur Shah. Di sini kalau kamu lihat hamba, tapi orang yang digunakan untuk ini adalah Sultan. Boleh tak kita gunakan hamba? Salah. Kita kena gunakan patik. Patik mohon maaf atas kesilapan, atas kesalahan patik. Kata paduka Ali kepada Sultan Mansur Shah. Fahamlah, kena faham di mana penggunaannya, keadaan di mana kita kena ingat betul-betul. Okey, seterusnya, kaki tangan syarikat ini setia menolong engkau. Okey, kamu, kita tak akan menggunakan engkau sebab engkau adalah untuk orang yang rapat dengan kita. So, kita kena gunakan kaki tangan syarikat ini sedia menolong anda. So, orang yang kita tidak kenali, kita menggunakan engkau untuk orang yang kita kenali sahaja, yang rapat dengan kita sahaja. So, setiap kali kamu menggunakan kata ganti nama diri, kamu kena ingat menggunakan, kamu kena ingat situasi itu. Adakah situasi itu betul untuk apa yang kita gunakan kata ganti nama diri itu? Adakah betul? Kamu kena ingat yang itu, ya? Okey, seterusnya. Saya ingin berjumpa dengan dia. Saya ingin berjumpa dengannya. Bukan dia. Okey? Dengannya. Okey. Mereka-mereka sedang bermain bola di padang. Mereka sudah jamak. Okey, mereka bermaksud jamak. Jamanan dari ya. Okey, kita tak boleh gunakan mereka-mereka. Kita kena gunakan mereka sahaja. Sebab di sana kalau mereka-mereka-mereka tu tak betul ya. Sudah kesalahan tata bahasa ya di sana. So, kita kena gunakan mereka sedang bermain bola di padang. Okey. Kita betulkan. Sebelum ini kalau kita buat salah, kita kena faham. Kita betulkan. Okey? Boleh ya? Okey. Seterusnya, kita akan lihat. Okey. Di sini saya ada beberapa soalan. 6 soalan. Saya nak kamu jawab ke 6-6 itu. Kemudian kita akan check jawapan. Boleh ya? Okey. Saya akan start countdown ya. Saya akan tekan countdown. Saya nak kamu jawab ke 6-6 soalan ini dengan betul. Okey, jom kita cuba. Sebab kita sudah baca ketiga-tiga kata ganti nama diri. So, kita kena tahu di mana kita kena gunakan perkara-perkara ini dengan betul. Kata ganti nama diri dengan betul. Saya akan start countdown sekarang ya. Ambil pensel dengan kertas. Tolong jawab, tulis A ke B ke C ke D ke. Okey. The countdown starts now. Tolong bagi jawapan di ruang chat. Okey, bagi jawapan di ruang chat. Okey, mereka yang mengikuti, tolong bagi jawapan ya. Nombor 1 apa, nombor 2 apa, nombor 3 apa, A ke B ke C ke D ke. Okey, tolong bagi jawapan. Okey, nombor 1 apa tu? Nombor 2 apa tu? A ke B ke C ke? Kita nak check jawapan. Okey, tolong catat di ruang live chat tu, nombor 1 tu apa, nombor 2 tu apa, nombor 3 tu apa. Okey. Dash patut menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh semangat, kata ketua pengawas. Apakah jawapannya? Okey. Kita akan lihat jawapan satu demi satu. Okey. Boleh ya? Okey. Nombor 1. Kita patut menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh semangat, kata ketua pengawas. Okey, nombor 1, nalla padiya vandu lagu kebangsaan vandu namba paadanum. Okey, dengan penuh semangat, kata ketua pengawas kita. So, sebab kamu tergolong dalam golongan tersebut. So, kamu kena nyatakan jawapan A. Okey, dan yang kedua, Wahid konteng sekolah. Dia didenda oleh guru disiplin. Ok,
Okay, Wahid Ponteng Sekolah, dia didenda oleh guru disiplin. Jawapan nombor 2 adalah B. Okay, dan nombor 3. Okay, kita akan lihat nombor 3 ya. Jali dan Jasmine baik hati. Okay, dua orang. Okay, apakah jawapannya? Mereka disukai oleh rakan-rakan. Mereka disukai oleh rakan-rakan. Okay, seterusnya. Nombor 4. Hamba mohon pertimbangan tuanku, kata Laksmana Hang Tua kepada Sultan. So, beta tu digunakan oleh Sultan. Okay. So, Laksamana kita kena nyatakan hamba. Hamba mohon pertimbangan tuanku, kata Laksamana Hang Tua kepada Sultan. Okay, seterusnya. Nombor 5. Okay, kita akan lihat nombor 5. Okay. Beliau ialah negarawan yang terkenal. Sebab orang-orang besar kita akan nyatakan beliau ialah negarawan yang terkenal. Faham ya? Okey, seterusnya. Nombor 6. Mari kita tolong orang tua itu, kata Wang Kai kepada Ali. Sebab lebih daripada dua orang. So, mereka menyatakan sebagai A. Okey, mari kita tolong orang tua itu, kata Wang Kai kepada Ali. Okey, faham ya? Okey, seterusnya kita akan pergi ke latihan seterusnya ya. Okey, saya harap kamu semua mengikuti apa yang saya nyatakan hari ini dan kamu juga faham apa yang saya nyatakan hari ini ya. Kata ganti nama diri. Okey. Di sini ada 3 soalan. Tadi kita menjawab soalan berbentuk objektif. Diberi pilihan, kamu perlu nyatakan jawapan yang betul. Di sini kalau kamu lihat ada gambar. Okey, ada gambar, kamu merujuk kepada gambar tersebut dan nyatakan kata ganti nama yang sesuai bagi gambar ayat tersebut dan gambar tersebut. Boleh ya? Okey, saya akan start countdown sekarang. So mereka yang mengikuti tolong letak jawapan yang betul di live chat. Okey? Boleh ya? Okey, kata tu telah ditembak. Okey, sekarang kita akan lihat jawapan. Apakah jawapan? Okey, boleh ya? Okey, so ada yang nyatakan Wiki, Wikneswari, mereka, kamu, kita. Okey, Niharika, mereka, kamu, kamu. Okey, so Wendy Teo, kita, nombor 3. Okey, dan seterusnya. Lakshmita, mereka, kamu, kami. Okey, Puvaneswari, mereka, kamu, kita. Jivaneswari, mereka. Lim Minhan, mereka, nombor 1. Nombor 1, mereka. Okey, so kita akan lihat jawapan yang betul. Okey, jom. Nombor 1. Ali dan Achor sedang berenang. Mereka berenang dengan gembira. Nombor 1, mereka. Siapakah nama awak? Tanya Cikgu Ngo. Okey, siapakah nama awak? Okey, ataupun kamu boleh letakkan kamu juga ya, siapakah nama kamu. Okey, yang tu pun betul. Okey, seterusnya, kamu mesti menghormati orang tua-tua. Kamu mesti menghormati orang tua-tua. Okey? Okey, boleh ya? Okey, ataupun kamu boleh letak kita mesti menghormati. Tapi dia bukan nyatakan diri sendiri.
gambar tu menunjukkan kamu ya, sebab kamu rujuk kepada gambar tersebut. Okay, so terbaik, mereka yang buat betul tu terbaik. Okay, seterusnya. Okay, ada jawapan di sini, di sebelah ni. Saya bagi contoh-contoh yang kamu dapat lihat di buku dengan bila pentaksiran dibuat, kamu akan lihat begini, soalan-soalan begini. Dalam bentuk objektif, dalam bentuk gambar dan isi tempat kosong. So, kita kena tahu bagaimana kata ganti nama diri itu ditanya dalam soalan, dalam bentuk soalan. Okey ya, boleh ya? Okey. So, kamu kena ikut kepada situasi. Saya sudah nyatakan ikut kepada situasi dan ikut pada jawapan. Okey, kalau jawapan tu diberi tak diberi, kamu boleh nyatakan jawapan yang sesuai. Kalau jawapan tu sudah diberi, kamu kena pilih jawapan yang sesuai. Okey, boleh ya? Okey, so ada 5 soalan di sini. Saya nak kamu jawab. Saya bagi 30 second. Saya akan start countdown. Kamu boleh cari jawapan dalam masa tersebut. Boleh ya? Okay, 30 saat sudah pun habis. Okay, Lakshmita, awak, kamu, dia, saya, mereka. Okay. Ada yang belum bagi jawapan lagi. Okay. Ya, Sharon, kamu, awak, dia, saya, mereka, bukan Maraka. Okay. Yadavan, awak, saya, dia, sampai nombor 3. Divineswari, awak, awak, saya, dia. Okay. Okay. Darren Shai, kamu nombor 1. Yadavan, nombor 4 dengan 5. Saya dengan mereka. Ya, Sharon, okay. Kita akan lihat jawapan, ya. Okay, jom kita lihat jawapan. Okay. Okay, yang pertama, wah, cantiknya baju awak. Okay, dan yang kedua, kamu perlu bersenam selalu untuk menjaga kesihatan. Okay, ni guna mudahlah aruh kita padukakan oleh seorang kamu. Okay, seterusnya, Sami mempunyai seekor anjing. Dia bermain dengan anjingnya pada masa lapang. Dia mempunyai anjing dan dia bermain dengan anjingnya pada masa lapang. Okey, seterusnya, saya murid tahun 1. Saya suka membaca buku. Okey, saya juga. Okey, seterusnya, yang kelima, Ethan dan Ken berkawan baik. Mereka pergi ke sekolah bersama-sama. Okey, awak boleh dipiram. Warna sekolah ke korang kan, seorang. Okey, faham ya? Okey, seterusnya. Okey, so kita sudah datang ke yang terakhir, ringkasan. Okey, kita akan lihat ringkasan tu. Apa tu ringkasan? Kata ganti nama diri tu terdiri daripada 3. Diri pertama penutur dan kedua pendengar dan yang ketiga orang yang diceritakan halnya. Okey, orang yang diceritakan halnya. Okey, tunggal. Okey, kalau kamu lihat tunggal di sini, aku, saya, tunggal bermaksud satu sahaja ya. Saya, Patik dan hamba. Dan jamak bilangan yang banyak kita golongkan kami dan kita. Okey, seterusnya kedua, awak, kamu, engkau, encik, cik, saudara, saudari, tuan, puan, anda, tuanku, tuan, tuan hamba. Okey, kedua. Selalunya kedua tu memang banyak. Orang yang berada di depan kita memang banyak. Saudara-saudari itu kita akan gunakan semasa kita berucap. Okey, berucap dalam ceramah ke macam tu, kita akan gunakan saudara, saudari ke, bermaksud orang yang berada di depan kita. Okey, dan kamu juga menukarkan ia kepada golongan yang banyak. Bagaimana kita menukarkan kepada golongan yang banyak? Awak semua, ninge yella rong bin seluangkan. Kamu semua, ok,
Okay, panggil Latin ni. Saudara sekalian, kamu semua saudara sekalian, saudari sekalian. Encik, encia, ya, beliau, baginda. Okay, yang jamak untuk jamak, mereka kita menggunakan mereka. Boleh ya? Faham ya setakat ini? Okay, so ada tiga. Tiga tu dia tergolongkan dalam tiga benda. So kita kena nyatakan, kita kena faham tunggal dengan jamak. Apa tu tunggal dan apa tu jamak? Kita kena faham yang itu betul-betul. Boleh ya? Okay. So saya berharap apa yang kita belajar hari ini, kamu boleh apply dekat sekolah kamu. Okay. Sebab yang ini kamu kena gunakan selalu baru kamu boleh faham. Okay. Kalau kamu lihat di sini, saya telah menyatakan latihan. Okay. Ada dua latihan. Ada satu latihan. Kamu boleh dapatkan latihan itu. Okay. Dengan menaik http://form.glexr9zbymu9pvqnqe8 ataupun dekat live chat tu kamu boleh lihat latihan di tiny URL itu, okay, http://tinyurl.com. Okay, ada 10 bentuk soalan tu kamu akan dapat skor. Okey, adakah apa yang kita belajar hari ini kamu faham ataupun tak faham, kamu boleh rujuk kepada soalan yang kamu buat hari ini dan kamu kena apply. Okey, kalau kamu tak faham apa yang cikgu ajar hari ini, tolong buat revision. Okey, buat revision baru kamu akan faham. Okey, apa yang kita belajar hari ini. Saya harap apa yang kita belajar hari ini mendapat manfaat ya. Okey, terima kasih semua kerana mengikuti sesi pada petang ini. Saya Cikgu Lina Lecumana dari SJKT Gelang Patah. Pergi ke kedai membeli halia. Halia dibeli bersama serai. Rajin membaca amalan mulia agar menjadi orang yang pandai. Saya berharap murid-murid pada masa sekarang ini akan mengikuti pembelajaran secara online dan amalkan amalan membaca itu ya. Okey, sekian. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Lina. Ya. Terima kasih ya Cikgu Lina. Ya, ya. Cikgu Lina telah beritahu pelbagai teknik tentang kata ganti nama diri ya. Harap semua murid dapat faham dan saya juga harap semua murid boleh menjawab latihan yang telah diberikan oleh Cikgu Lina. Sekali lagi saya tekankan, sesiapa murid yang belum lagi subscribe channel Diana Book Malaysia, sila subscribe ya. Seterusnya esok, okay, murid-murid, esok pukul 2 petang jangan lupa bersama-sama dengan Cikgu Go Kok Meng. Cikgu Go akan mengajar anak-anak semua tentang matematik. Dalam matematik, beliau akan mengajar anda semua tentang topik pecahan untuk tahun 3. Harap semua murid boleh join sesi bersama Cikgu Go Kok Meng ya. Harap dapat berjumpa esok. Jangan lupa subscribe channel Diana Book Malaysia. Okay, see you next time. Bye.